Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Yang Berhormat Tan Sri Yang Ketua. Soalan saya nombor 4. Terima kasih Yang Berhormat Ketua Baru atas soalan berkaitan dengan program undang-undang di IPTA. Tan Sri Yang Dipertua, untuk makluman ahli Yang Berhormat, Kementerian Pendidikan Tinggi telah menubuhkan Majlis Dekan Undang-Undang Universiti Awam bertujuan untuk membincangkan isu berhubung program undang-undang termasuk isu pengiktirafan dan isu akademik lain yang melibatkan Universiti Awam UA. Dari 7 UA yang menawarkan program ijazah sarjana muda undang-undang, kesemua telah mendapat pengiktirafan dari Jabatan Perkhidmatan Awam atau JPA dan akreditasi penuh oleh Agensi Kelayakan Malaysia MQA. Namun demikian, terdapat sebuah UA iaitu University Sains Islam Malaysia atau USIM yang ketiga ini hanya mendapat pengiktirafan sementara daripada Lembaga Kelayakan Profesion Undang-Undang atau LKPU, iaitu badan profesional yang mengiktiraf program undang-undang IPT bagi membolehkan seorang itu menjadi orang berkelayakan. Kementerian telah memohon LKPU untuk mempercepatkan proses penilaian bagi pengiktirafan penuh bagi memastikan graduan program ini diperaku sebagai peguam di bawah Akta Profesion Undang-Undang 1976 dalam kurungan Akta 166. Sebagai maklumat, LPKU telah membuat penilaian semula terhadap program ini pada bulan Mac 2017 dan keputusan ini hanya dapat diketahui pada 7 bulan dari tarikh penilaian dibuat. Walau bagaimanapun, pada ketiga ini, graduan ijazah sarjana muda syariah dan undang-undang dari USM adalah setaraf dengan graduan bagi program perundangan yang ditawarkan oleh lain-lain UA. Graduan lulusan USM boleh menjawat jawatan sebagai peguam di sektor awam dan swasta setelah lulus peperiksaan sijil amalan guaman. Sekian, terima kasih. Terima kasih Tan Sri Yang Ketua, terima kasih Mak Menteri yang telah memberi jawapan, dan saya ucap tahniah kepada kerajaan kerana telah mengambil langkah yang begini baik. 7 UA telah diiktiraf ijazah undang-undangnya. Saya ada dua soalan tambahan. Yang pertamanya, boleh Yang Mak Menteri beritahu kenapa ijazah undang-undang USIM, USIM masih belum lagi diiktiraf sebagaimana universiti awam yang lain? Yang keduanya, saya ingin mendapat penjelasan daripada kerajaan. Kita tahu lulusan ataupun graduan undang-undang daripada universiti luar negara, sama ada daripada UK ataupun daripada Australia atau New Zealand dalam bidang undang-undang, apabila mereka dapat ijazah dan kembali ke dalam negara, untuk menjadi seorang peguam, mereka perlu mengambil apa yang disebut Certificate in Legal Practice, CLP, dengan alasan selama 9 bulan, dengan alasan mereka ini perlu membiasakan ataupun mendapat pengetahuan mengenai undang-undang dalam negara. Jadi soalan saya, adakah kerajaan bercadang untuk memperkenalkan papers ataupun mata pelajaran Malaysian Legal System dengan izin di universiti-universiti di negara luar yang mana pelajar kita mengambil kursus ini, dengan itu mereka dapat mengambil mata pelajaran ini dan mereka tidak perlu membuat CLP bila balik yang memerlukan belanja yang banyak, masa 9 bulan. Kemudian the passing rate ataupun kadar kelulusannya begitu rendah, dikatakan 10 sehingga 20% saja. Mohon penjelasan. Terima kasih.
Terima kasih Yang Berhormat atas dua soalan tambahan. Yang pertama ada berkaitan dengan kenapakah USIM tidak dapat pengiktirafan dari LKPU, dan saya nak sampaikan kepada Yang Berhormat bahawa ini ada berkaitan dengan compliance dengan syarat-syarat atau kriteria-kriteria yang ditetapkan oleh LKPU, dan ini membawa bahawa ada beberapa syarat yang memerlukan untuk menambah baik. Dan mari macam saya kata bahawa penilaian semula sudah dijalankan pada bulan Mac 2017, dan marilah kita doa bahawa usaha-usaha yang diambil oleh USIM untuk meningkatkan compliance yang tidak dapat di-comply sebelum itu dapat diberi pengiktirafan. Jawapan saya yang kedua ada berkaitan dengan satu soalan di mana saya rasa boleh dikemukakan kepada majlis dekan undang-undang universiti awam, kerana badan ini ditubuh untuk membincang isu berhubungan dengan program undang-undang termasuk isu pengiktirafan. Dan untuk negara kita sebagai negara yang lain, memang kita mengadakan dia punya sebab yang tertentu kenapakah kita nak pegang kepada kelayakan profesional. Dan ini memang mengikut Akta 166, orang berkelayakan ertinya adalah orang yang telah lulus peperiksaan akhir yang membawa kepada ijazah sarjana muda, undang-undang, dan pelajar mesti mempunyai juga apa-apa kelayakan lain sebagai yang dihasratkan oleh lembaga. Sekian, terima kasih. Selamat malam.